Masa aku pandang cermin dekat sinki tu, nampak jelas dekat belakang aku. Assalamualaikum and hello guys, welcome back to show my channel. So guys, video kali ni Mai akan share dua kisah seram. And kisah seram yang pertama ni bertajuk Bayang Hitam di Tingkat 14. Oops, sebelum tu kalau korang belum subscribe channel Mai, korang boleh tekan butang subscribe di bawah supaya korang takkan tertinggal video-video Mai yang Mai akan upload selepas ini. So, tanpa melengahkan masa lagi, let's get started. Kisah yang pertama ni dihantar oleh seseorang yang bernama Anis. So, aku bukanlah jenis yang mudah percaya cerita-cerita pelik ni. Tapi kejadian yang berlaku sewaktu aku menetap dekat sebuah apartmen di Damansara pada tahun 2018 betul-betul mengubah cara aku melihat dunia, kata dia. So, segalanya bermula lepas aku berpindah ke sebuah unit studio di tingkat 14. Time tu aku seorang diri lah. Masa tu aku baru je tamat belajar dan dapat kerja sebagai pereka grafik. Oleh sebab pejabat aku terletak berdekatan dengan rumah aku, so aku pilih untuk menyewa dekat situ. Harga pun berpatutan lah waktu tu. Tapi siapa sangka tempat yang nampak moden macam tu dan selesa menyimpan satu pengalaman yang sampai sekarang masih buat bulu roma aku meremang, kata dia. Hari pertama masuk rumah tu, semuanya nampak okey. Tak ada perasaan yang pelik pun waktu tu. Cuma satu perkara je lah yang aku rasa janggal waktu tu. Tingkap bilik aku menghadap terus ke sebuah bangunan lama yang kosong, kata dia. Dan malam-malam bila aku buka langsir, memang gelap gelita. Aku cuba abaikan rasa tak sedap hati tu. Bila aku fikir balik, mungkin aku penat sangat kot. Maklumlah hari pindah masuk kan selalu sibuk, kata dia. Tapi bila aku masuk minggu kedua, barulah gangguan mula perlahan-lahan menunjukkan muka, kata dia. Malam tu, aku tengah siapkan kerja dekat laptop aku. Waktu tu sekitar pukul 12.30 malam macam tu lah. Tiba-tiba terdengar bunyi ketukan halus dekat sebelah dinding kiri bilik aku. Bunyi tu konsisten tau. Yang macam tok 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 3 kali macam tu. Kemudian dia sejam. Mula-mula aku fikir jiran sebelah mungkin tengah betulkan sesuatu ke apa ke. Tapi bila aku cek balik, aku baru teringat unit sebelah kan memang kosong dari awal aku masuk. Time tu aku diamkan je. Aku cuba teruskan kerja aku. Tapi tak sampai 10 minit, bunyi tu datang balik. Kali ni bunyi ketukan dinding kanan pula. Bunyi dia seakan-akan orang yang sengaja nak tarik perhatian aku waktu tu. Waktu tu, aku dah mula rasa meremang. Dah lah sorang-sorang kan, korang bayangkan. Time tu aku terus bangun. Aku ambil air wuduk dan aku baca beberapa ayat Al-Quran yang aku hafal. Yang buat aku makin pelik waktu tu, keesokan harinya, aku perasan ada kesan tapak tangan gelap dekat cermin tingkap dari luar. Tapak tangan tu nampak macam berhabuk tebal. Dan yang peliknya, dia tinggi lebih kurang paras 2 meter macam tu. Aku cuba lalap. Tapi kesan tu tak hilang sepenuhnya, kata dia. Dan tu aku tak berani nak fikir panjang. Aku anggap mungkin kerja budak maintenance yang silap sentuh cermin masa cuci kot. Tapi jauh di sudut hati aku tahu itu bukan kerja manusia. Bermula dari malam tu, aku mula mimpi pelik-pelik. Aku mimpi yang seram-seram macam tu. Selalu sangat mimpi berdiri dekat luar pintu rumah sendiri.
Dalam mimpi tu, aku tengah tengok diri aku ni tengah tidur dalam bilik, kata dia. Aku cuba gerakkan badan aku tapi tak boleh. Badan aku ni rasa berat sangat. Aku pernah terjaga dengan peluh sejuk satu badan. Dada aku ni rasa sempit macam baru lepas lari jauh, kata dia. Berdebur-debur. Aku letak surah Yasin main dekat telefon aku. Maksudnya dia pasang surah Yasin dekat dalam telefon dia lah. Tapi gangguan tu macam tak kisah pun. Pernah satu malam tu, aku dengar bunyi kerusi bergeser dari ruang tamu. Masalahnya, aku tinggal seorang diri. Dan aku memang tak ada kerusi berat pun dalam rumah, kata dia. Bila aku keluar pergi tengok, tak ada apa-apa. Semua perabot dekat tempat asal, kata dia. Paling tak dapat aku lupa, ada satu malam tu, aku tengah baring dan lampu bilik aku tiba-tiba terpadam sendiri. Bukan trip elektrik, kata dia. Sebab kipas dengan lampu pun masih menyala waktu tu. Pelik kan? Aku bangun dan aku cuba on balik switch. Tapi tak hidup. Aku tenung je switch tu dalam keadaan sama-sama dan aku nampak jelas bayang-bayang macam orang berdiri dekat hujung bilik, kata dia. Bayang-bayang tu menghadap aku. Korang bayangkan, dalam keadaan gelap korang nampak bayang-bayang hitam tengah tenung korang. Time tu aku terkeduh lah. Aku tak mampu nak bersuara, kata dia. Tapi bayang-bayang tu hanya berdiri je di tengah tenung aku ni. Tak bergerak pun. Aku tahu dari mana datang kekuatan aku. Aku baca apa je ayat yang aku ingat waktu tu. Perlahan-lahan aku pejam mata aku dan aku peluk bantal aku kuat-kuat. Bila aku buka mata aku balik, beberapa minit kemudian, lampu dah menyala dan bayang-bayang tu dah tak ada dekat situ. Lepas kejadian tu, aku nekat untuk cari rumah lain. Aku mula perasan yang setiap kali aku cerita pada kawan-kawan atau keluarga aku, mesti ada antara mereka yang pernah dengar cerita pelik tentang blok apartmen tu. Rupa-rupanya ada kes orang bunuh diri dari tingkat 14 beberapa tahun sebelum aku masuk, kata dia. Tak ramai yang tahu sebab pengurusan yang lama tu cuba untuk tutup cerita tu. Tak bagi orang tahulah. Sejak tu aku faham kenapa sewa unit aku ni murah sangat berbanding unit lain. Sebelum aku keluar rumah tu, aku sempatlah kemas-kemas barang aku pada malam terakhir. Aku duduk termenung sekejap dalam bilik. Aku pandang keliling. Dan tu hati aku ni berat sangat. Bukan sebab nak tinggalkan rumah tu, tapi sebab rasa macam dia tahu aku nak pergi. Waktu aku tutup lampu bilik tu, aku dengar bunyi ketukan sekali lagi. Bunyi dia 3 kali tau. Macam malam pertama sebelum ni. Tok tok tok. Senyap. Sampai hari ni aku masih terfikir, bayang-bayang yang berdiri dekat hujung bilik tu, adakah dia penghuni lama atau sekadar entiti yang menumpang? Apapun sejak aku pindah, gangguan tu macam dah tak pernah terjadi lagi. Dan sejak tu, aku tak berani lagi tinggal di mana-mana unit yang ada angka 14, kata dia. Bayang-bayang hitam tu mungkin dah lenyap dalam ingatan aku. Tapi bunyi ketukan tu kadang-kadang masih terngiang bila malam sunyi, kata dia. Lepas je aku pindah keluar dari unit apartmen tu, aku cuba sedaya upaya untuk lupakan semua yang pernah terjadi. Tapi hidup tak semudah tu, kata dia. Beberapa bulan kemudian, aku sewa bilik baru di Petaling Jaya. Rumah flat 4 tingkat. Taklah mewah macam dulu, tapi cukuplah selesa untuk aku. Aku cuba mulakan hidup baru. Kerja, kawan dan cuba pastikan waktu tidur aku ni tak terganggu lah. Tapi yang pelik ni, sejak malam pertama aku pindah ke rumah baru tu, aku rasa macam ada sesuatu yang ikut aku. Malam tu, aku baru nak lelapkan mata aku. Aku terdengar bunyi macam orang tarik nafas panjang dari arah almari.
Bila aku buka je mata perlahan-lahan dan aku cuba dengar betul-betul, bunyi tu makin lama makin jelas. Nafas dia perlahan dan nampak macam berat sangat. Macam orang yang tengah kepenatan tapi sedang berdiri dekat sangat dengan aku, kata dia. Time tu aku tak berani nak tengok. Aku cuma tarik selimut aku, tutup muka aku. Dan aku baca semua ayat yang aku ingat waktu tu. Esoknya pula aku buat macam biasa. Aku pergi kerja dan aku tak cerita apa-apa pada siapa-siapa. Tapi malam-malam berikutnya pula, gangguan tu makin lama makin pelik. Pernah satu malam tu, aku dengar orang berbisik nama aku dekat telinga aku. Dia macam dekat sangat tau. Macam mulut dia ni betul-betul dekat pipi aku ni. Dia macam Nah, tu. Tapi suara tu serak, perlahan dan menyusup masuk terus ke dalam dada aku waktu tu. Waktu tu aku betul-betul rasa lemah sangat. Aku terus bangun and aku buka lampu bilik. Aku terus duduk atas katil aku sambil berpeluh-peluh. Dalam hati aku terdetik, adakah bayang tu masih ikut aku, kata dia. Beberapa hari lepas tu, aku mula nampak kelibat hitam dari ekor mata aku. Mula-mula macam biasalah. Aku ingat aku ni penat sangat kot kerja. Tapi bila benda tu mula muncul dalam cermin aku, berdiri dekat belakang aku waktu aku tengah sikat rambut. Aku dah tak boleh diam lagi dah. Aku call lah ustazah yang aku kenal melalui tempat kerja lama aku tu. Aku minta dia datang and tengokkan aku, kata dia. Bila dia sampai dan masuk je dalam bilik aku, dia terus tegur. Nah, awak ada bawa balik sesuatu ke? Dia bukan tinggal sini tau. Dia ikut awak ni, kata ustazah. Luluh terus hati aku. Dan tu aku terdiam je. Ustazah tu bacalah doa and ayat-ayat perlindungan. Dan dia bekalkan aku air ruqyah. Dia nasihatkan aku supaya selalu solat awal waktu dan zikir. Dan pastikan bilik sentiasa terang, kata dia. Tapi malam tu juga aku bermimpi bayang hitam tu berdiri di hujung katil aku. Mimpi. Dia tak buat apa-apa. Cuma dia berdiri dan dia tengah tenung aku waktu tu. Muka dia taklah jelas sangat. Cuma bayang-bayang hitam macam tu je. Tapi aku tahu dia sama dengan apa yang aku nampak dulu dekat apartmen lama tu. Yang buat aku makin pasti, dalam mimpi tu aku nampak tingkap apartmen lama tu. Sama macam dulu, sebiji. Dan waktu aku bangun dari tidur tu, dahi aku ni berpeluh-peluh dan ada bau yang pelik dari dalam bilik aku. Dia macam bau hapak, bau basah macam kain yang tak kering macam tu. Aku tak tahu datang dari mana sebab semua tingkap aku dah tutup rapat. Dan sejak hari tu aku cuba kuatkan diri aku. Aku cuba amalkan ayat kursi setiap malam sebelum aku tidur. And aku pastikan lampu aku sentiasa terpasang, kata dia. Tapi walau bagaimanapun, gangguan tu makin lama makin berkurang. Kadang-kadang aku masih rasa kehadiran dia. Terutamanya bila aku balik kerja lambat dan duduk dalam bilik seorang-seorang, and aku time tu rasa macam diperhatikan. Rasa seolah-olah dia masih tunggu aku, kata dia. Aku tak tahulah sampai bila bayang-bayang hitam tu akan terus ganggu aku, kata dia. Tapi aku tahulah satu benda ni. Bila kau pernah jadi sasaran, kadang-kadang tak semudah tu kau boleh lari, kata dia. Bayang-bayang tu dia bukan nak menakutkan. Dia cuma tak nak kau lupakan dia. Dan selagi kau ingat, selagi itulah dia masih ada. Dia mengintai dari hujung bilik, menunggu bila kau akan buka pintu untuk dia masuk semula. Dan sampai hari ni, aku masih tidur dengan lampu menyala, kata dia. Tu kisah yang pertama yang dihantar oleh Nana ni tadi. So,
kita ke next kisah pula. Kisah yang kedua. So, kisah yang kedua ni bertajuk Penunggu Tandas Office. Kisah ni dialami oleh seorang lelaki. So, tanpa melengahkan masa lagi, let's get started. Aku nak cerita satu pengalaman seram yang sampai hari ni masih buat aku rasa nak elak masuk tandas office seorang-seorang. Cerita ni terjadi dalam pejabat aku sendiri. Sebuah bangunan pejabat 4 tingkat yang boleh tahan lama usianya. Dari luar nampak biasa. Cermin besar, pintu automatik, lift elok berfungsi. Tapi dalamnya dah banyak kali kena ganggu. Cuma orang malas nak ambil pusing. Termasuklah aku. Sehinggalah satu malam tu yang betul-betul buka mata aku. Aku kerja bahagian IT support. Biasalah kalau serve down atau ada user panggil, kadang-kadang terpaksa stay sampai lewat malam. Dan malam tu entah kenapa semua kerja bertimbuk. Masa aku tengok jam dekat laptop aku dah pukul 12.15 tengah malam. Time tu aku seorang-seorang dalam office. Cuma lampu dekat kubikel aku saja yang menyala. Yang lain semua dah balik, kata dia. Sebelum aku kemas-kemas barang nak gerak, perut aku time tu tiba-tibalah memulas nak dijadikan cerita. Terpaksalah aku pergi tandas waktu tu. Tandas lelaki dekat office aku ni terletak dekat hujung sekali. Kena lalu koridor panjang, kata dia. Dekat dengan stor alat tulis dan bilik mesyuarat yang lama yang jarang dibuka. Dah sunyi sangat masa tu, lampu koridor pun suram-suram je. Aku masuk tandas, aku terus ambil bilik yang hujung sebab pintu dia terbuka sikit. Masa tengah duduk tu, tiba-tiba aku terdengar bunyi pipe menyala sendiri dekat sinki luar. Dalam hati aku fikir, alah rosak kot, biasalah bangunan lama. Tapi lepas tu, bunyi tu berhenti. Diganti pula dengan bunyi orang batuk kecil. Dia macam perlahan tapi jelas sangat sebab tak ada bunyi lain dalam tandas tu. Lutut aku time tu terus rasa longgar. Aku perhati dekat bawah pintu, tak nampak bayang kaki pun. Time tu sunyi beberapa saat. Tiba-tiba bunyi ketukan perlahan dekat pintu tandas aku. Tok, tok, tok. Bila aku dengar je bunyi tu, aku diam kakukan diri aku. Aku time tu rasa nak jawab macam ni. Sekejap. Macam tu. Tapi suara aku ni tak keluar. Ketukan tu makin lama makin kuat. Tok, tok, tok. Tok, tok, tok. Tok, tok, tok. Time tu aku pejam je mata aku. Nak baca ayat tak boleh sebab dalam tandas kan. So, ketukan tu terus berhenti. Bila ketukan tu berhenti, aku time tu dah lega. Tapi belum sempat aku tarik nafas panjang, tiba-tiba aku terdengar suara garau yang betul-betul dekat tepi telinga aku. Macam orang berbisik dari celah dinding. Dia bisik macam ni. Cepatlah keluar. Aku tunggu dekat luar. Kata dia. Jantung aku time tu rasa macam nak pecah. Aku tunggu dalam tu hampir 10 minit. Tak bergerak. Bila dah rasa tenang sikit, aku buka pintu perlahan-lahan. Aku intai keluar. Kosong. Tandas tu sunyi. Tak ada orang. Hanya lampu neon yang berkelip-kelip atas cermin, kata dia. Time tu, aku cepat-cepat cuci tangan aku and aku cepat-cepat keluar dari tandas tu. Masa aku pandang cermin dekat sinki tu, nampak jelas dekat belakang aku ada perempuan berambut panjang. Muka dia pucat macam kain kapan, kata dia. Mata dia hitam dan kosong. Mulut dia tu koyak sampai ke pipi. Dia berdiri dekat sangat dengan aku, seolah-olah nak cium bahu aku. Time tu aku pusing sekelip mata. Tapi tak ada siapalah dekat belakang aku. Cermin dah kosong dah. Aku terus lari keluar tandas dan aku tak peduli dah air titis dekat sinki atau pipe terbuka sendiri. Sampai je dekat meja aku
Aku terus kemas barang aku and campak dalam beg. And aku terus tutup laptop aku. Tak sempat aku nak shut down. Time tu aku lari turun tangga. Tak sanggup dah aku nak tunggu lift. Dalam hati aku waktu tu cuma doa janganlah apa-apa ikut aku balik, kata dia. Keesokan harinya pula, aku cerita dekat cleaner India yang selalu jaga floor aku. Dia cuma geleng kepala je sambil dia buat tanda jari dekat dahi. Dia cakap macam ni, saya sudah cakap sama you punya office boy dulu-dulu. Itu tanda ada orang sudah lama. Zaman bangunan baru siap, satu perempuan bunuh diri dalam toilet situ. Sampai sekarang dia belum jalan, kata dia. Sejak hari tu, aku kalau nak buang air, lebih rela aku turun ke tandas dekat lobi. Walaupun jauh. Janji tak bersua lagi dengan penunggu tandas office tu. Yang entah sampai bila akan terus menunggu dekat cermin tu. Dan berharap ada yang sudi pandang dan temankan dia dalam sunyi, kata dia. Itu saja kisah yang kedua, penunggu tandas office. So, apa pendapat korang tentang dua kisah yang aku sharekan pada korang tu? Kalau korang suka video kali ni, korang jangan lupa like, comment and subscribe to my, okay? Supaya korang tak tertinggal kisah-kisah seram yang akan share selepas ini. So, bye-bye. Assalamualaikum.